Okey, ni. Untuk main market. Okey, main market. Dia ada listing requirement dia. Okey, listing requirement dia, dia ada chapter 1 sampai chapter 16. Tapi saya tak nak cerita tentang ni eh. Sebab semalam ada yang tanya macam mana nak masuk main market ke east market ke lead market. Okey, listing requirement ni you kena tengoklah. Okey, ini adalah dalam corporate finance. Okay, dalam corporate finance. So, saya tak nak tunjuk semua ni sebab kita dalam subjek investment. Sekarang ni investment banyakkannya untuk invest lah. Bukan untuk listkan company ke dalam bursa. Tapi kalau you ada company nanti, ni lah dia requirement dia. You punya requirement untuk masuk dalam bursa Malaysia. Ini dalam contohnya dalam main market. Kalau east market, okay yang ni. Okay, ini east market. Okay, pun ada juga eh. So, you baca lah nanti. Ini tapi untuk corporate finance eh. Dan juga lead market. Okay, untuk lead market. Ini adalah dia punya requirement. So, saya rasa you boleh refer lah nanti. Okay, refer tentang main market, east market dan lead market. Macam mana nak list dalam bursa Malaysia. Okay, nak list dalam bursa Malaysia lah. Okay, admission dia, advisor dia, new issues of securities, continuous issues, banyak. Okay, alright. Tapi saya sebenarnya ada information tentang market information, equity prices, derivative market statistics, securities, information. Saya buka sekejap. Okay, tak ada. Kat sini pun banyak eh. You boleh tengok eh. Ni listing criteria. Okay. Yeah. Okay, listing criteria. Okay, listing criteria ni. Okay, ni main market is prime market for established okay, companies that have met the standard in terms of quality, size, operation, potential issuers of the main market must demonstrate that they have achieved minimum profit track record or minimum size measured by market capitalization. Ini yang saya cerita tentang market capitalization iaitu MCAP. Iaitu price of share tu kali dengan number of shares. East market is a sponsor driven market designed for company with growth prospect. It was formerly known as MASDAQ. Dulu MASDAQ namanya eh. Tapi sekarang East market. Market prior to the 3 August 2009 and above. Okay. Jadi panggil East market. Sponsors must assess the suitability of the potential issuers, taking into consideration attributes such as business prospect, proper conduct and also adequacy of internal control. Main market and east market provide companies with greater visibility via the capital market and clearly defined platform to raise funds from both institutional and retail investor. And then we have lead market. Lead market is an advisor-driven market which aim to provide emerging companies, small and medium enterprises with greater fundraising. Ini selalunya company yang kecil-kecil yang ada potential. So inilah dia punya kriteria dia eh. Ada quantitative criteria, qualitative and then additional for foreign company. Ini lah primary listing of local and foreign. Kalau dalam main market ni dia ada secondary listing of foreign company, qualitative criteria. Kalau listing of special purpose acquisition companies, the key listing criteria. And then for east market, primary listing of local and foreign company kena ada qualitative, quantitative and also additional criteria for foreign company. And then for lead market, dia ada quantitative and qualitative criteria. Jadi kita tengoklah sini apa dia quantitative dia. Okay, contoh eh. Profit test. Dia kena ada profit 3 ke 5 tahun untuk main market. Okay. East market, no minimum operating track record and then no minimum untuk lead pun sama. Okay. Tapi kalau main market memang kena ada at least. Sebab tu company-company yang di main market lebih stable. Okay. Lebih stable dia banding dengan yang east dan juga lead. Okay. Tapi east dengan lead ni kalau dia company tu okay, dia akan grow cepat lah. Dia akan naik harga dia cepat tapi risiko dia tinggi. Okay, sebab tu ada setengah orang dia punya ni dia tak nak masuk dalam east market melainkan company tu adalah company yang baik. Okay, so untuk main market ni quantitative dia banyak eh kriteria dia.
market capitalization mesti 500 million and above. Okay, infrastructure project, semuanya kena tengok. Lepas tu dia ada public spread dia, okay. Bumi putera, allotment dia berapa, okay. And then dia ada qualitative criteria, ni qualitative criteria, okay, not applicable for the main market, is market yang lain lah. Okay, tu baca lah semua ni nanti, right. Dan juga yang ni yang lain, okay, ni foreign company lah. Alright, so itu adalah untuk main market, east market dan lead market. Okay, alright. So dalam FTSE Bursa Malaysia ni kita ada index 30 KLSI index. KLSI index tu top 30 largest company. Kalau top 30 largest company tu adalah KLSI index. Okay, dan kita ada FTSE BM 100 tu the top 100 largest company, and then 70 ni ialah 100 tolak dengan 30 ni tinggal remaining 70. Okay, kalau dalam bursa, okay, you boleh tengok kat sini. Okay, dalam bursa indices. Okay, indices. Okay, you tengok sini FBM KLCI. Ini yang 30. 30 syarikat tu. Okay, 30 syarikat yang terbesar di dalam KLCI. So, dia nak tahu apa dia punya apa ni company sekejap mana company yang dalam tu. So, ada tak di dalam? Ini cara dia macam mana dia masukkan dalam apa ni market eh. So you tengok sini ada ni ialah KLCI, ini ialah 70 jadi 100. Faham tak? Okay. FTSE 100 ni sebenarnya 30 tambah dengan 70 jadi 100. Lepas tu yang ni 100 ni tambah dengan small cap jadi emas index. Okay. Ini emas index. Alright. So yang ni ialah pledging index, ini east market. Okay. East market. Bursa Malaysia east market. Alright, so saya buka balik tadi yang nak tahu apa 30 syarikat dalam ni eh. Ini ke? Okay. Tak ada pula. Okay. Tapi tak apa, nanti kita tunjuk apa. Yang ini ada FBMT 100, 70 eh. You tahu eh. Kalau 70 campur dengan 30 jadi FBMT 100. Lepas tu ni lah small cap. Okay. Small cap tambah dengan yang 100 ni kan jadi emas. Okay. Lepas tu ni lah industri-industri. Construction, consumer, energy dan lain-lain lah. Ini macam-macam ni. Ni hijrah ni. Okay. Untuk yang syariah sahaja, okay. Lepas tu ni small cap, okay, dan lain-lain lah. Okay, alright, so ni index. Index ni adalah memberikan gambaran kita tentang pasaran. Okay, contoh ni selalu kita tengok index ni, tapi kalau nak tahu gambaran pasaran tu, kita boleh tengok kepada emas index lah. Emas ni, emas ni maksudnya small cap tambah dengan yang FBMT 100. Kalau emas tengah naik, okay, so maksudnya okay lah. Maka majoriti syarikat tengah positif. Okay, FBM emas. Alright, sebab dia dah campur dah. Small cap dengan FBMT 100. Okay, small cap ni. Alright, so kalau nak tahu apa syarikat-syarikat yang ada dalam KLCI ni, so ini ke mana ini dah. Okay, ni yang semua company-company yang ada dalam main market. Okay, main market adalah inilah company dia lah. So you boleh pergi kat website dia, you boleh tengok company dia. Kalau you buka contohnya 7-Eleven, ini tak syariah 7-Eleven. Okay. Contoh saya buka 7-Eleven, you boleh tengok lah 7-Eleven punya ni RM1.35 sekarang ni. Okay. Tengok sini, ni dia punya financial result, journal meeting dan sebagainya lah. Tapi saya rasa 7-Eleven ni tak syariah. Okay.
ada tak tulis sini syariah ke tak syariah. Second level new market ini tak syariah saya. Okay. lepas tu you boleh pergi kepada East Market. Okay, East Market you boleh tengok ini company-company dalam East Market. Yang ni East Market ni lah maksudnya kalau dalam platform, okay saya buka platform balik dia ada perbezaan eh kalau nak beli Main Market ataupun East Market ni. Okay, you boleh tahu daripada sebagai contohnya kalau you tengok hari ni eh. Okay, saya buka property volume. Okay, color dia tu. Okay, contoh color dia ni kalau yang ni, yang ni GDEC ni, GDEC ni dia Main Market. XOX ni dia East Market. Kita check betul tak? Mana pergi dia? Bursa Malaysia. Bukan ni. Okay, kita cari XOX. Okay, XOX. Yang ini syariah. Syariah. Okay, kalau you buka XOX East Market. Nampak? Okay, kalau dalam platform, dia warna dia ialah warna ni. Ini warna apa? Ha? Macam orange sikit kan? Ha. Kalau yang ni, dia Main Market. Okay, kita tengok GDEX. Okay, sebagai contoh, saya buka GDEX. Eh. Ha, GDEX tak ada kat sini. So, GDEX dekat Main Market. So, kita cari dekat Main Market. Okay, GDEX. Tak ada pula GDEC. G. Ada. Okay, GDEC. Okay, GDEC dalam Main Market. Okay, GDEC dalam Main Market. Okay. Saya nak tanya. Okay. Saya nak tanya. Dah tak ada orang dah. Ada ayah. Mana pergi? Ha, saya nak tanya ni. Kalau you you nak you punya strategi lah kan. You nak cari company dalam Main Market ke dalam East Market? Nah, tak dengar tu. Nak cakap-cakap. Doktor ulang balik tadi sekat sikit. Ni you, antara tadi kita tengok Main Market dengan juga East Market kan. Kalau you dia beri peluang, you nak pilih company tu dalam daripada Main Market ke daripada yang East Market? Main Market? Itu soalan ke itu jawapan? Baik, saya bila Main Market doktor, sorry. Tak, you nak, itu jawapan ke soalan? Saya bertanya, you nak pilih Main ke East? Kalau you lah, diberi peluang lah yang tak nak pilih antara company-company yang listed dekat Main ataupun East kan. So, you nak beli tu ke you tak kisah pun? Main Market pun boleh, East Market pun boleh. Main Market. Apa sebabnya? Apa sebab you nak pilih dekat Main Market? Yang Main Market. Sebab mesti ada sesuatu. Kenapa apa yang you pilih, kenapa you pilih Main Market? Saya nak tanya antara lelaki dan perempuan. Saya nak cuba buat analogi sikit, kan? Kenapa orang perempuan, okey, perempuan pula. You cuba jawab, okey. Okey, saya nak tanya you kalau antara dua ni, Main Market ataupun East Market, mana satu you pilih? Sila type dekat
check main ataupun is. Sila, sila, sila. Okay, macam inilah senang. Kalau main market, angkat tangan. Itu angkat tangan terus sebenarnya kan. Tapi sebenarnya ada kat sini ni, ada, ada kat sini. Sebelah kat atas ni ada. Raise your hand. Okay, saya nampak. Okay, Nur Nazira. Okay, Nur Khairunita. Okay, sekejap, sekejap. Saya kena tengok kat sini. Okay, okay, semua pilih pilih main market eh. Yang Akma dan ke bawah ni dia tak ada, tak pilih apa-apa. Okay, so saya nak tanya, okay, sekarang ni yang mana yang angkat tangan tadi, turunkan tangan balik. Turunkan tangan balik. Okay, so sekarang ni siapa yang pilih lead market, sila angkat tangan. Ada seorangnya. Oh, bukan. Nur Fitrah. Mana Nur Fitrah? Dia memang pilih lead market kan? Nur Fitrah. Nur Fitrah, Nur Afifah pilih lead market lagi. Dua orang je. Okay. So, tiga orang. Okay. Muhammad Syafiq. Muhammad Syafiq. Okay. Tiga orang. Okay. Saya nak nak bagi tahu. Okay. Antara main market dengan east market ni kan, sebabkan dia punya requirement dia berbeza kan. Main market requirement dia sangat tinggi. Maksudnya risiko yang kita akan hadapi untuk company-company dalam east market tu tinggi. Okay. Risikonya tinggi. Tapi return dia mungkin tinggi. Okay. Tadi saya nak bagi analogi perempuan dengan lelaki kan. Tapi saya tengok kat sini tadi ada seorang je lelaki yang angkat untuk lead market. Selalunya orang lelaki ni dia suka pada risiko yang tinggi lah. Orang perempuan dia tak suka pada risiko yang tinggi. Betul tak? Tak ada orang jawab. Betul, doktor. Tapi itu ini daripada segi risk tolerance. Orang perempuan saya rasa risk tolerance dia lebih rendah lah. Sebagai contoh kalau you orang perempuan diberi pilihan untuk berkahwin okay, dengan seorang yang ada gaji tetap dengan seorang usahawan yang belum tentu lagi dia punya income dia pada masa depan. So you akan pilih siapa? You antara dia boleh pilihan seorang pekerja kerajaan lah contohnya dengan seorang usahawan. You akan pilih? Kerajaan. Gaji tetap. Gaji tetap. Sebab, sebab you sebab tu risiko you you punya risiko tu you memang low tolerance lah. So sebab tu you nak dapat yang income yang tetap. Tapi yang usahawan ni sebab dia risiko dia tinggi. Okay, kalau dia betul-betul berjaya, okay, income dia memang sangat besar lah. Okay, berbanding dengan gaji tetap tu. Tapi memandangkan you all tak nak ambil risiko, sebab tu you pilih yang bergaji tetap. Kan? Betul tak? Itu contoh. So beza berbeza. Okay, so saya sambung balik. Okay, untuk main market dengan, okay, satu lagi yang saya lupa nak explain tadi ialah tentang lead market. Okay, lead market kalau kita tengok mana tadi lead market. Okay, lead market ni. Okay, lead market ni tak banyak company yang dalam tu. Okay, ni ni. Ini company-company yang kecil. Okay, kalau you nak beli, maksudnya risiko ni lagi tinggi lah berbanding dengan ace market. Okay, alright. Sebagai contohnya, tapi saya pun tak pernah lagi beli yang dalam ni.
Kita tengok Amlex ni ada tak? Amlex. Okey, itu ada eh. Amlex. Ini Amlex. Nampak dia tak ada pun volume. Okey. Tak ada pun volume. Tak ada orang beli pun. Okey, contoh Amlex. Lagi saya buka lagi tengok Baba, Baba Eco ni. Okey, Baba Eco, Baba. Okey, Baba ni pun sama eh. Okey. So lead market ni selalunya tak adalah transaction dia. Okay, so lead market ni kena masuk dan nanti sama ada dia akan masuk kepada east market ataupun dia masuk kepada main market pada satu hari nanti dah eh.